Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Selamat bertemu kembali di dalam pelajaran Fahami Al-Quran dan Salat. Kita masuk ke pelajaran 5B, atau kita akan mempelajari harf ataupun preposition dalam bahasa Inggerisnya. Dan kita belajar Nahu dengan menggunakan TPI. Kita dengar, kita lihat, kita fikirkan, kita cakapkan, kita tunjukkan, dan kita lakukan dengan penuh semangat dan kecintaan. Tuan-tuan, kita telah mempelajari ini berkali-kali. Huwa, hum, anta, antum, ana, nahnu. Praktis tuan-tuan, sehinggalah kita tak payah berfikir lagi huwa, hum, anta, antum, ana, nahnu. Kita dah faham dengan begitu jitu sekali. Ya, seterusnya perkataan kepunyaan ha atau hu, ka, kum, i dan na. Ya, hampir 10,000 kali di dalam Al-Quran. Jadi kalau kita tengok, umpamanya Rabbuhu, Rabbuhum, Rabbuka, Rabbukum, Rabbi, Rabbuna. Ya, maknanya Tuhannya, Tuhan mereka, Tuhan kamu semua, Tuhanku atau Tuhan saya dan Tuhan kami. Ya. Praktis tuan-tuan, menggunakan perkataan kepunyaan yang dilekat, tetapi di hujung isim. Kita tahu perkataan dibagi kepada 3 jenis, iaitu kata nama, isim, kata kerja, fi'il, dan harf ataupun huruf-huruf ataupun kumpulan huruf yang menghubungkan kata nama atau kata nama dan kata kerja. Ya, kita akan pelajari pada hari ini, umpamanya li untuk huruf jar, min dari, ala maknanya atas, in menjadi inna menjadi indeed ataupun sudah tentu. Tetapi pada hari ini kita akan mempelajari 4 huruf sahaja, iaitu la, li, min, an dan ma'a. Ya, huruf-huruf ini disebut sebanyak 4,960 kali dalam Al-Quran dengan 7 sebutan. Ya. Cuba kita tengok apa dia. Tarik nafas yang dalam dari perut hingga ke dada, ya, untuk kita mendapatkan oksigen di dalam otak kita. Ucapkan Rabbi zidni ilman. Rabbi zidni ilman. Kita meminta kepada Allah supaya memberi kita mendapatkan ilmu ini dengan baik. Ya Allah, semua bersedia untuk mendapatkan ilmu ini. Sedut nafas. Rabbi zidni ilman. Okey. La bermaknanya untuk. Ya. Bagi lelaki, lahum, lahu, lahum, lahum, laka, lakum, li, lana. Dan bagi perempuan, laha. Sekali lagi, lahu, lahum, laka, lakum, li, lana, laha. Ya. Maknanya untuk dia, untuk mereka dan seterusnya. Untuk dia, lahu, untuk dia, lahum untuk mereka, laka untuk kamu, lakum untuk kamu semua, li untuk saya, dan lana untuk kami, dan
laha untuk dia perempuan. Min yang bermaksud dari. Dan kalau nak mengingatkannya dengan mudah, a'udzubillahi minasyaitan. Min dari syaitan. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Jadi kalau kita katakan tadi la untuk yang ini min maknanya dari. Minhu, minhum, minka, minkum, minna, minni, minha. Kali lagi, minhu untuk dia lelaki, minhum dari dia, dari mereka, minka dari kamu, minkum dari kamu semua, minni dari saya, minna daripada kami, dari kami, dan minha dari dia perempuan. An bermaknanya bersama. Radiyallahu an bersama. Radiyallahu anhu, radiyallahu anha. Semoga Allah bersama dia lelaki dan dia perempuan. Jadi anhu bersama dia lelaki, anhu, anhum, anka, ankum, anna, anni, anha. Kali lagi, anhu bersama dia lelaki, anhum, anka, ankum, anna bersama saya, anni bersama kami, anha bersama dia perempuan. An yang bermaksud bersama. Dan ma'a bermakna dengan, ya. Digunakan sebanyak 163 kali. Innallaha ma'as sabirin. Allah sungguhnya Allah bersama ataupun dengan orang-orang yang sabar. Innallaha ma'as sabirin. Ya. Ma'ahu, ma'ahum, ma'aka, ma'akum, ma'i, ma'ana, dan ma'aha. Ma'a bersama atau dengan, ya. Ma'aha, ma'ahu, ma'ahum, ma'aka, ma'akum, ma'i, ma'ana, ma'aha. Jadi kalau kita tengok keseluruhannya, la dan li, kita dapatnya di mana? Lakum dinukum waliyadin. Ya, lakum bagi mereka, agama mereka, apa itu namanya, waliyadin, dan bagiku agamaku. Min maknanya dari. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ya, an bermaknanya bersama, ya, atau radhiyallahu anha atau radhiyallahu anhu. Dan ma'a, innallaha ma'as sabirin. Allah bersama orang-orang yang sabar. Dan kita boleh menggunakan ini dan mempraktiskan semua ni, ya. Laha, minha, anha, ma'aha, ma'ahu. Ya, ma'aha sini. Ya, lahum, minhum, anhum, anhum, dan ma'ahum. Jadi tuan-tuan tengok, bahasa Arab ni tidak susah. Tetapi kadang-kadang kita keliru sikit. Kadang-kadang saya baca ni pun terkeliru sikit. Tetapi kalau kita selalu gunakan dan praktis, insya-Allah kita akan dapat semuanya. Kita pergi ke tips pembelajaran, ya, untuk mengingati, untuk kita mengingati. Bagaimana anda mengingati tentang saya umpamanya, dan dengan merujuk pada pertemuan kita kali pertama, mungkin di pejabat, di rumah, di masjid dan sebagainya. Yang bagaimana anda mengingat tentang erti setiap perkataan baru ialah merujuk kepada pertama yang digunakan, anda faham,
perkataan tersebut, walaupun mungkin anda sudah membaca sebelum ini, tetapi tanpa tahu maksudnya. Umpamanya lah, kalau saya tanya tuan, apa bahasa Arabnya, apa makna in? Mungkin kita tak tahu apa dia. Tetapi kalau saya kata insya-Allah, ya, insya-Allah, kita tahu bahawa kalau diizinkan Allah, ya, insya-Allah, ya. Jadi walaupun kalau saya tanya awak tak dapat menjawabnya, tapi bila saya cakap insya-Allah, dengan izin Allah, ya, jadi kita boleh faham daripada apa yang pertama kali kita jumpa. Contohnya, lali lakum dinukum waliyadin, ya. Min a'udzubillahi minasyaitan, dari syaitan. An radhiyallahu anhum atau anha, ma'a innallaha ma'as sabirin. Jadi bila kita lupa contoh-contoh tersebut, anda mungkin lupa pada makna atau kekeliruan antara satu lain. Tapi kita harus mengingatkan konteks ianya digunakan dalam mana-mana ayat yang kita sudah tahu. Ya, rahsia penting dalam kursus ini ialah setiap contoh yang diberikan dalam kursus ini untuk 125 patah perkataan adalah mudah, biasa, ada kerohanian, ada emosi, digunakan secara berulang. Kita akan belajar maksud untuk setiap perkataan baru dengan mengingatkan contohnya. Jika ia akan ia akan menjadi lebih mudah untuk diingat. Jika anda terlupa pada saya umpamanya, tapi anda bersama seorang ketika itu, dia akan mengingatkan, kita jumpa dia dekat masjid, ataupun dia mengajar kita bahasa Arab, ataupun mengajar kita tentang kefahaman Al-Quran dekat YouTube. Sama juga jika anda terlupa makna untuk satu perkataan baru, maka bolehlah rujuk kepada penggunaannya di dalam ayat-ayat yang kita sudah lazim tahu, ataupun dalam rangkai kata yang lazim. Setelah anda mengenali seseorang, anda tidak perlu lagi mengingatkan tentang kali pertama pertemuannya. Sama juga, anda tidak perlu lagi ingat tentang contoh yang diberikan sekiranya anda sudah arif dengan makna perkataan tersebut, macam ma'a, bersama umpamanya, ya, atau dengan, ya, macam min, dari, ya, la, dan seterusnya. Kita dah tahu dah, jadi tak payah nak ingat lakum dinukum waliyadin. Ya, boleh ingat, tapi tak perlulah maknanya. Tuan-tuan, setelah kita belajar 32 perkataan, ya, yang disebut dalam Al-Quran hampir 16,892 kali, hampir 17,000 perkataan yang kita dalam Al-Quran yang kita telah pelajari maknanya, ya, 16,892 nak mendekati kepada 78,000. Tuan-tuan, ini merupakan pelajaran yang sangat mudah untuk ini, asalkan kita ada istiqamah dan kita mau mempelajarinya dengan ikhlas dan meminta Allah supaya memudahkannya. Ya. Yang terbaik di kalangan kamu adalah yang belajar dan mengajar Al-Quran. Ya. Allah telah memilih anda untuk belajar Al-Quran. Bersyukurlah kepadanya dan jangan menidakkan apa yang telah diberi. Jangan putus asa. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Terima kasih kerana menonton. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan mendapat manfaat dan juga suka melihat siri video ini, silalah tekan butang like, share, kongsi dengan kawan-kawan, dan seterusnya butang loceng dan all. Terima kasih.